Tutorial Add Product. Di bahagian kiri anda, tekan butang Add Product. Isikan maklumat yang diminta. Tekan butang Add Product. Anda akan dibawa ke paparan order detail seperti ini. Tekan butang Edit Product sekiranya anda ingin menambah atau mengubah info berkaitan produk anda. Dan tekan butang Confirm. Setelah selesai, tekan butang Back. Tekan butang Add atau Edit Image. Masukkan gambar-gambar yang berkaitan dengan produk anda di sini. Tekan butang Choose File. Pilih gambar. Akhir sekali, tekan butang Upload Image. Anda telah berjaya menambah gambar produk anda. Tekan butang Remove Image jika anda ingin padam gambar tersebut. Tekan butang Back untuk kembali ke Product Details. Tekan anak panah ke kiri dan kanan untuk melihat semula gambar produk yang anda masukkan sebentar tadi. Tekan butang Add atau Edit Video sekiranya anda ingin menambah paparan video di Product Details anda. Cara untuk masukkan video, buka YouTube channel, pilih video yang hendak dimasukkan, tekan butang Share, pilih Embed, copy link video di sini. Hanya ambil link yang berkaitan sahaja. Tekan Copy, pergi semula ke halaman Product Details anda, tekan butang Add atau Edit Video, di bahagian New Video Link, pastekan link yang anda copy tadi di sini dan tekan butang Save. Lihat semula paparan image produk, tekan anak panah untuk mencari paparan video yang anda telah masukkan. Tekan butang Add Postage untuk memasukkan maklumat berkaitan pengemposan produk anda. Tekan butang Quantity atau Weight, ianya bergantung kepada jenis produk anda. Masukkan maklumat yang diminta. Sekiranya ada penambahan maklumat, tekan butang Tambah Peraturan. Untuk bahagian Save Pickup, anda boleh pilih Yes atau No. Sekiranya yes, masukkan maklumat seller address anda. Jika semua maklumat di atas telah lengkap, tekan butang Submit All. Anda boleh melihat semula detail postage di sini. Tekan butang Edit jika ada sebarang perubahan berkaitan postage anda. Tekan butang Delete jika ingin memadam maklumat postage yang berkenaan. Tekan butang Copy Product Link. Anda boleh share link produk anda kepada customer yang lain untuk mereka melihat senarai produk yang anda ada. Tekan butang Back to Product List. Di sini akan menunjukkan senarai detail produk yang anda ada.